Assalamualaikum. Hai semua. Hari ini kita akan belajar subjek sains awal. Jadi Cikgu Yan akan ajar anak-anak murid Cikgu Yan mengenal pasti buah-buahan dan sayur-sayuran. Jom kita belajar sama-sama. Jom kita tengok buah-buahan terlebih dahulu. Contoh buah-buahan ialah seperti mangga, orange, apple, nanas, betik, anggur dan banyak lagi. Sekarang, jom kita tengok contoh sayur-sayuran. Contohnya seperti lobak, terung, bendi, sawi, brokoli, kubis dan banyak lagi. Jadi anak murid Cikgu Yan dah kenalkan semua buah-buahan dan sayur-sayuran? Pandai! Untuk latihan hari ini, anak murid Cikgu Yan perlu kenal pasti buah-buahan dan sayur-sayuran dan tulis mengikut kategori yang betul. Selamat membuat latihan!